Halo barangku boy, aku mantol. Aku war flight tank, si biasa full. Aku war kek, gila-gila memang gol. Acara ku lain, bukan internet troll. Halo, assalamualaikum. Bersama saya Wabi Abu. Hari ni kita nak buat method God Mode. Okay, method God Mode ni korang tak boleh mati dalam lobby session public ni. Kan, so senang lah, seronok lah kacau orang. Okay, kalau nak buat method ni korang kena ada arcade. Korang kena ada member korang tolong seorang. Lepas tu dalam arcade korang ada final heist yang ada dalam arcade tu. Okay, kalau korang dah set up tu semua, korang boleh pergi terus ke whiteboard yang dalam arena arcade, dalam arcade tu. Okay, kita masuk ke dalam arcade. Okay, dah sampai dekat board whiteboard ni. Final heist. Yang ni final heist untuk arcade. Yang belakang tu semua. Ni setup-setup ni semua. Bukan. Kita nak yang final heist ni. Okay. Sampai kat sini. Rapatkan diri. Lepas tu ada keypad. Tulis keypad kanan. Tekan tu. Kita tekan je keypad kanan. Lepas tu kita select start. Okay. Kita select je start. Nah, select start, member akan tolong kita. Member yang tolong tadi tu kena start title of a job. So, dia tekan option, pergi job, play job, roadstar created, mission. Lepas tu start title of a job. Bila dia dalam full menu tu, kita join dia daripada parti. Okay. Tunggu dia dah start betul. Dia dah cakap okay, dah ada dalam menu depan tu. Okay, kita buka, tekan PS button, pergi kat party, kita join dia daripada party. Okay, tekan nama dia, join session. Okay, dapat alert macam ni, suruh dia quit job Titan tadi. Okay, bila dah ready, betul-betul quit, kau spam X ni. Spam kat alert tu, spam, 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 nanti akan keluar second alert. Spam je X. Dia keluar second alert, spam je X. Nanti kau kena awan, lepas tu akan turun balik, ada dalam arcade lagi. Okay, bila dah ada dalam arcade, kira satu step dah settle. Kau kena keluar daripada arcade ni. Okay, member yang dah quit job tadi tu, suruh dia start balik Titan of a Job. Okay, cara yang sama, tekan option, online, job, restart created, mission, Titan of a Job. Okay, dia dah start mission tu, kau pun keluar je daripada arcade. Keluar daripada arcade, kau akan jadi macam glitch lah. Bawah ada map, kau akan nampak macam ni dan ada map situ. So, tak ada masalah benda ni. Dia dah start Titan of a Job. Member tadi dah tolong start Titan of a Job. Kita join lagi daripada party. Join kawan tadi daripada party. Dapat first alert ni. Alert yang pertama, suruh member tu quit lagi. Quit job tu. Lepas tu kita pun spam, accept je alert ni. Spam, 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 spam. Spam, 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 dia tergelap macam ni. Lepas tu nanti dia akan masuk balik dekat online. Okay, ada alert pun terus tekan je X. Jangan tekan kosong, jangan tekan bulat, jangan tekan apa. Terus je tekan X. Okay. Okay, ada alert lagi, kita tekan je X. Okay. Tak payah spam laju, pelan-pelan pun tak apa. Kan? Okay, sekarang korang dah fully God Mode. Korang tengok map korang macam tak gelap je macam tu kan. So korang memang fully God Mode lah. Okay. Serta benda senang, benda simple dan boleh kacau-kacau orang lah kan. Kacau je kan. Jangan sampai lah kena ban ke apa-apa. Okay. Okay guys. Itu saja untuk hari ni. Semoga benda ni dapat membedakan korang lagi untuk main GTA. Kan? Apa yang benda ni senang je, rasa semua boleh hit kot. Okay, yang penting kawan tolong. Alright. Okay guys, assalamualaikum. Selamat malam. Selamat sejahtera. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe and comment. Okay guys, peace. Bye bye.